Menteri Kewangan Tengku Zafrul berkata, kumpulan wang simpanan pekerja KWSP akan mengumumkan maklumat terperinci mengenai kelayakan dan proses pengeluaran caruman daripada akaun satu di bawah program i-Sinar pada Rabu ini. Beliau menjelaskan, pengumuman mengenai program diumumkan kerajaan dalam belanjawan 2021 itu akan menjawab segala kekeliruan yang timbul dalam kalangan orang ramai. Pihak KWSP akan membuat pengumuman mengenai perinciannya, bagaimana prosesnya dan sebagainya pada Rabu ini, katanya. Tambah beliau, secara umum, mereka yang hilang pekerjaan atau mengalami pengurangan gaji layak membuat pengeluaran sehingga RM10,000 sekiranya baki simpanan dalam akaun satu kurang daripada RM90,000. Sebelum ini, dilaporkan pencarum yang mempunyai simpanan lebih daripada RM90,000 di dalam akaun satu boleh mengeluarkan caruman sehingga 10% dengan pengeluaran maksimum RM60,000.